lepas mengekalkan Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mohamad Sanusi Mat Noor sebagai calon pilihan raya negeri PRN bulan depan. Keputusan mengekalkan Ketua Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional PN itu dibuat dalam mesyuarat Majlis Syura Ulama PAS petang semalam. Timbalan Presiden Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, Mohamad Sanusi yang juga Ketua Pengarah Pilihan Raya PAS Pusat belum hilang kelayakan untuk bertanding kerana baru berdepan proses pertuduhan di mahkamah. Menurutnya, PAS juga tidak akan mengenakan sebarang tindakan terhadap Mohamad Sanusi meskipun terpalit kontroversi dan berdepan tindakan mahkamah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri ceramah pilihan raya Dewan Undangan Negeri Dun Ladang di Kuala Terengganu pada malam Rabu. Katanya PAS bersedia untuk berdepan sebarang kemungkinan berhubung keputusan dibuat mahkamah selepas proses perbicaraan ke atas Mohamad Sanusi. Jelasnya sebarang keputusan yang dibuat terhadap Mohamad Sanusi akan diputuskan selepas selesai perbicaraan. Kita ready sebab pertama proses itu akan masa yang panjang. Jadi kita akan tunggu dulu perbicaraan di perusahaan lagi. Parti-parti akan berpusat. Beliau, sebab apa yang kita tengok, pertuduhan kepada beliau itu lebih bersifat usaha untuk mengekam beliau. Nak kekam beliau. Tapi nak kata beliau dia anggap menghina raja. Saya tengok seulang kali dengar, tak ada sebut pun. Pusat tersangka dan sebagainya. Dan secara peribadi beliau pun kalau sekian terlalu silap kita ucapkan beliau pun tak mati. Jadi sekarang ini kita tak ada sebarang sekatan pada beliau dan beliau lebih tahulah apa yang beliau perlu ucap dan sebagainya.